finally moved out. Yay! I really like that. Baby ke apa ni? Not so baby. Dia dah takut. Alia, dia dah takut. Nama dia siapa? Amira boleh bagi nama. Alia nak call dia. Bagi nama. Sarfan. Apa tu? Sarfan. Ni boy ke girl tadi? Sure. Aku nak tengok belakang dia nanti. Belakang. Dia tengok nanti boy ke girl. Alia nak boy. Alia nak call. Mama beli ni kat mana? Sarfan. Dekat raung tadi. Sarfan? Oh, tak Sarfan.